Korang ada breakfast belum ni? Dah. Ada tentang kelas pagi lemah, kelas petang pun lemah juga. Alright. So, hari ni kita sambung chapter semalam. So, macam I cakap, this chapter is quite heavy. Alright, you really need to understand sebelum kita, kejap. Okay, so like yesterday, sebelum any class, alright, I hope you boleh recall kat mana kelas you sekarang. Kalau you tak recall, you study lepas chapter 1, study chapter 2, you macam tak recall previous chapter, you akan hilang track. Korang dengar ke cakap ni? Sorry, I tak nampak you guys. Dengar. Dengar So sekarang we are at chemical composition in a cell. So I hope movement of substance, another important chapter is this one. So yang kita dah belajar, so I hope you tahu kalau sodium ion lalu ikut mana, vitamin D lalu ikut mana, water molecules lalu ikut mana. So this one dah hebat lah. Right, sekarang kita tengok chapter 4. Alright, like chapter 4 macam semalam I dah cakap, first sekali cakap pasal compound dalam sel kita. Ada inorganic dengan organic. So inorganic yang you belajar water sahaja. Organic you akan belajar carbohydrates, proteins, lipids and nucleic acid. Alright, this one is kind of related tapi tak apa. I ajar protein dulu dan I ajar nucleic acid. Alright, for water, so maksudnya kalau masuk awal kelas, saya cakap masuk awal kelas, bila cakap pasal inorganic compounds, satu je yang belajar water sahaja. So bila water, ada 3 features of water yang you kena ingat. Satu, dia adalah polar. Alright, bila polar you kena ingatlah arrangement dia. So dia ada delta negatif, delta positif. So bila dia polar, dia boleh act as universal solvent. Maksudnya dia boleh solubilize most of the things, alright? Sebab dia ada these polar molecules. Then dia ada cohesion plus adhesion, alright? Cohesion adalah water molecules dengan water molecules, adhesion between water molecules dengan wall. Ini kita belajar yesterday. Alright, last one adalah specific heat capacity, alright? So kalau it takes a lot, alright, 4.2 joule of energy untuk increase by 1 degree Celsius. Okay, maksudnya dia boleh absorb a lot of heat energy, barulah energy dia, barulah temperature dia naik. So dia boleh act as a cooling properties. That's why waktu pembukaan Cyberjaya, remember Cyberjaya? Cyberjaya is a very tempat kawasan yang very vacant lah, macam tu. Jadi untuk kurangkan temperature outside, that's why kita buat tasik Cyberjaya. So tasik Cyberjaya fungsi dia adalah untuk mengurangkan temperature sekeliling. Alright, water. Okay, ingat ni, because soalan pasal water ni dia suka tanya pasal essay. So macam describe the importance of water as one of the chemical composition in a cell. So kena tulislah panjang-panjang macam tu. Kena adalah 3 ni. Alright, yesterday juga, bila kita dah belajar water, yesterday you belajar pasal carbohydrate. Alright, sebelum you belajar pasal carbohydrate, I cakap kat you, all these 4, carbohydrate, proteins, lipid, nucleic acid ni adalah macromolecule. Alright, macromolecules. Maksud macromolecules, maksudnya benda ni adalah polymer. Right? Polymer. Bila sebut poly, maksudnya dia lebih daripada satu. Alright? Dia dibuat daripada monomer. Right? Poly banyak kan? Dibuat daripada monomer. Alright, dibuat daripada monomer. Jadi, you belajar monomer carbohydrate, nanti you akan belajar monomer protein, monomer lipid dengan monomer nucleic acid. So, yesterday you belajar monomer carbohydrate sahaja dulu. Alright, so belajar monomer kita recall balik
So sebelum tu, bila sebut pasal chemical composition in a cell, we have to bring back you to the elements kat sini. Alright, so ada hydrogen, lithium. So you akan tengoklah macam mana how this element create a compound. Like water, kita perlukan H dengan O. Okay. Ni water semalam. Alright. This one carbohydrate. So monomer carbohydrate. So carbohydrate, nak buat carbohydrate, kita guna carbon, hydrogen, oxygen. Alright. Dan carbon, bila ada je carbon, automatic ini adalah organic compound. Okay, beza dengan air tadi. Okay, organic compound. So monomer untuk carbohydrate kita panggil monosaccharide. Okay, monosaccharide tambah monosaccharide jadi disaccharide. Banyak-banyak jadi polysaccharide. So semalam you belajar monosaccharide dengan disaccharide je as reducing sugar. So monosaccharide ada 3. Glucose, fructose, galactose. Glucose tambah fructose, glucose tambah glucose, maltose. Glucose tambah fructose, sucrose. Glucose tambah galactose, lactose. Alright. Cara nak ingat, go mama, go for star. Okay, kalau korang nak tukar, korang buat SBPI, tulislah go for syurga pun boleh. Go lala. Alright. So, yesterday, bila you dah belajar ini adalah monosaccharide and disaccharide, you belajar pasal reducing sugar. So, semua ni, semua monosaccharide dan disaccharide adalah reducing sugar kecuali sucrose. Ingat? So, then I ask you, apa maksud reducing sugar? Maksudnya, bila you test dengan Benedict solution, alright? You boleh reducekan Benedict solution ni. Daripada Cu2 plus tukar kepada Cu plus. Maksud you reducekan dia. You bagi dia elektron. Kalau you tak faham this one, it's okay. Sebab nanti you akan belajar kimia redox. So bila you reduce, brick red ni akan jadi, warna blue solution yang cantik ni akan jadi brick red precipitate. So ini adalah eksperimen yang you akan buat. Alright, bila balik nanti to bagi solution macam ni. Alright, so ini adalah glucose solution, ini adalah sucrose solution macam tu. So you letak the same amount of Benedict, alright, tambah Benedict. Kalau ini 1 ml, yang ni pun tambah. Alright, Benedict solution, ni adalah Benedict. Lepas tu you boilkan dia. Right, kalau dia tukar color brick red precipitate, maksudnya dalam tu adalah reducing sugar. Kalau tak tukar, maksudnya dia adalah non-reducing sugar. Non-reducing sugar. Okay. Proses, right, glucose, dia nak combine jadi maltose ni, glucose nak combine jadi maltose melalui proses condensation. Alright. Condensation maksudnya kita remove water, right? Remove water. So glucose ni dia sini carbon, sini hydrogen, alright? You boleh tengok structure of glucose. So glucose tambah glucose je, alright? Glucose tambah glucose combine, remove dia punya water, condensation dia akan jadi maltose. So maltose ni you nak pisahkan maltose, alright? Nak break maltose ni, nak jadikan dia 2 molecule of glucose dengan glucose, proses dia hydrolysis. You kena tambah water. Right? Tambah water. Ni, you tambah water. Okay, tapi bukan tambah biasa je, bukanlah ada maltose solution macam ni. You nak jadikan dia glucose, you tambah air je. Tak jadi. Dia akan jadi maltose solution yang jadi cair. Alright. Maksudnya you kena tambah H2O. Selalunya kita guna untuk breakkan ni. Alright. Selalunya kita akan boil dengan dilute HCl.
boil dengan dilute acid. Alright, any acid, dilute acid. So acid nanti dia akan breakkan this bond. This process what we call as hydrolysis. So kalau lah dia cakap dalam tu ada sucrose solution, okay, dalam ni ada sucrose solution. Lepas tu dia cakap dia boil dengan hydrochloric acid, boil dengan acid. Lepas tu dalam solution tu is no longer sucrose solution. Dalam tu dah jadi fructose solution. Okay, proses dia hydrolysis. So hydrolysis, ingat kan lysis kan pecah, I cakap hemolysis pecah. Alright, lysis ni pecah disebabkan water, hydrolysis. Okay, maltose. Satu lagi cara nak pecahkan dia, maltose ni, alright, nak pecahkan dia punya bond ni, selain daripada guna ni adalah kita guna enzyme. Okay, so enzyme you akan belajar in next chapter later. But this one setakat ni faham? Condensation and hydrolysis. Faham. Okay, so sekarang bila you faham that one, so my question satu je ke ni you try figure out macam mana nak jawab. Let's say you ada satu, I cakap you ada, ni kalau you balik sekolah nanti kita akan buat eksperimen ni. Okay, ada test tube A dengan B. Alright? So, I cakap dalam this test tube ni, satu test tube ada distilled water, which is air biasa. Right? Distilled water. Buruk. Satu lagi ada sucrose solution. Satu lagi ada sucrose solution. Tapi without rasa, sebab kalau rasa you tahulah manis kan. So without rasa, I suruh you teka mana satu distilled water, mana satu sucrose solution. Okay, tambah C lah. Alright, ada C, glucose. Okay, ada glucose. So agak-agak macam mana nak test yang mana satu distilled water, yang mana satu sucrose solution, yang mana satu glucose solution. Sekejap. Okay. I panggil Ahmad, Amir, Irsyad. Amir ada, Mir? Ya, ada. Boleh tak? Agak-agak macam mana? Udah balik teacher. Tak faham sangat lah. Okay, you bayangkan sekarang ni you nak test. Okay, I bagi you 3 test tube. Right, 3 test tube. Satu ada distilled water. I cakap je dalam 3 test tube ni ada distilled water. Satu test tube ada distilled water. Satu test tube ada sucrose solution. Satu test tube ada glucose solution. Color dia semua sama je. Color clear color macam air water biasa. Right? Macam waternya you minum biasa. Without you rasa, okay, you tak boleh lah rasa taste macam tu. Kalau rasa pun sucrose dengan glucose dua-dua you tak dapat nak beza pun. Right? Macam ni you nak test mana satu distilled water, mana satu sucrose, mana satu glucose. Right? Aimi Adlina pun boleh tolong dengan Aufa Imalin. Okay, 3 orang. Amir, Aufa dengan Aimi. Tak aci semua A ni. Umu Balkis. 1. Okay, 4 orang. Okay, figure out. How? Macam ni nak test? Come on, babes. You can do it, Astrovian. Ataupun siapa-siapa rasa boleh jawab. Tengok kepekatan ke teacher? Tengok kepekatan tak? Kalau kepekatan semua sama je yang colour dia. Teacher, kalau boil dengan asid, Boil dengan asid, betul. Tapi sebelum tu, kalau you boil semua ni dengan asid, you boil distilled water dengan asid, boil sucrose dengan asid, boil glucose dengan asid, tak ada apa, semua macam sama je. Right? Apa firstnya you kena buat dulu? Masukkan Benedict.
Yes, masukkan Benedict solution dulu. So you masukkan Benedict dekat sini. Sekejap Alright. So let's say lah ni. So you masukkan Benedict. Ni tadi. So let's say you ada 2 cm. So you masukkan Benedict kat sini kan. Alright, lepas masuk Benedict kena buat apa? Kalau Benedict solution kena buat apa? Boil. Yes, boil. Boil dia masuk dekat water bath macam ni. Right? Boil dia. So, bila boil, kalau colour dia jadi warna? Brick red. Yes, brick red precipitate maksudnya yang tu adalah Glucose. glucose. Alright, sekarang you tahu kan? So, let's say ABC ni you tahu B adalah glucose. So, sekarang ni you ada A dengan C. Dua-dua akan bagi negative result dengan Benedict. Right? Sebab dua-dua adalah, sucrose adalah non-reducing sugar. Dia takkan reducekan Benedict. So lepas you boil, tak kisahlah 1 jam pun, Benedict solution you masih colour biru. Sama juga dengan distilled water. So you sekarang ni you ada A dengan C. Right? Dua-dua, colour lepas you boil dengan Benedict solution ni, colour dia masih lagi warna biru. Macam ni you nak bezakan? Mana satu distilled water, mana satu sucrose. Tadi kawan you dah bagi dah? Boil dengan acid. Yes, jadi you akan masukkan acid. Alright, you masukkan acid dulu. Okay, bila you masukkan acid, you boil sekali lagi dengan acid tu. Jadi, kalaulah dia sucrose, dia akan jadi Glucose campur fructose. yes, kalaulah let's say C ni, contohlah C ni adalah sucrose solution. Bila you boil dengan acid, dia akan jadi glucose tambah fructose. Ni glucose tambah fructose, dia separate ni. Jadi dalam ni dah jadi reducing sugar. Jadi you letak balik Benedict. Letak balik Benedict. So boil balik. So kalau dia adalah distilled water, bila you boil dengan HCl tu dia takkan jadi apa-apa. Masih lagi water. Tapi kalau dia sucrose solution, you dah boil dengan acid, you dah bahagi dia semula kepada glucose dengan fructose. Test sekali lagi dengan Benedict, sekarang ni dia patut tukar jadi brick red precipitate. Okay? Faham tak setakat situ? Faham. So, itu adalah cara you nak test for non-reducing sugar, which is satu je. Alright, yang disaccharide you belajar adalah sucrose. So ingat proses nak jadi kepada disaccharide, proses dia condensation. Nak pecahkan dia, you kena ingat lysis, pecah. Nak pecahkan dia, proses hydrolysis. Okay. Bond between glucose molecules dengan nets dia punya ni, alright. This bond kita panggil glycosidic bond. So let's say ini glucose tambah glucose. Alright. So this bond 1 to 6 bond kita panggil glycosidic bond. Alright. Okay, just bear in mind first glycosidic bond. Okay, untuk bond yang connectkan monomer, alright, monomer satu dalam carbohydrate kita panggil dia glycosidic bond. Okay. You dah belajar monosaccharide, disaccharide, you tahu mana satu reducing sugar, mana satu non-reducing sugar. Now you belajar pasal polysaccharide. Alright, polysaccharide banyak, maksudnya lebih daripada 2. So maltose, glucose, tambah glucose macam ni. Alright, arrangement dia macam ni. Alright, lurus macam ni. So ini adalah arrangement untuk starch. Alright. Starch. Siapa yang buat starch? So, starch contohnya dalam fotosintesis. Pokok-pokok simpan makanan dia dalam bentuk starch. Macam kanji yang you makan dekat pokok padi tu kan. So, pokok padi dia simpan makanan dia dalam bentuk starch. Beras. Alright? Starch. Inilah yang you makan tu. Sebab tu,
Ya, tapi starch dia tak rasa manis. Okay? Dia tak ada rasa sweet. Sebab tu bila you makan masuk dalam mulut you, alright, you akan break this bond. So bila you break this bond, this one, satu glukos ni rasa dia manis. Sebab tu makin lama you kunyah nasi you, makin you rasa manis. Alright, sebab itulah suruh kunyah 40 kali. Macam itulah. Supaya you rasa semua. Sebab badan you, okay, you belajar movement of molecules across plasma membrane kan? So this one, starch ni besar sangat nak masuk sel you, tak muat. So you kena hancurkan dia, jadi glukos ni baru dia boleh masuk sel you. Even maltose pun besar, tak muat. Alright, you kena hancurkan dia dulu kepada glukos, baru boleh masuk dalam sel. So proses digestion ni you akan belajar dekat nutrition nanti. So it's okay. Ni je dulu I nak ajar you. So arrangement macam ni, glucose arrangement macam ni kita panggil starch. Okay. But kalau arrangement dia terbalik-terbalik macam ni, alright, satu ke atas, satu ke bawah, satu ke atas, satu ke bawah. Ini adalah arrangement untuk selulose. So kalau pokok kan, kalau dia nak simpan makanan dia, so dia akan arrange macam ni. Alright, untuk jadi simpanan makanan. Kalau dia nak buat cell wall, alright, daripada fotosintesis kan dia hasilkan glukos. Tapi kalaulah glukos tu perlu untuk buat cell wall, dia akan susun terbalik-terbalik macam ni. Right, hasillah selulose. Tapi kalau dalam manusia, badan kita, let's say you makan nasi banyak sangat, alright, you makan nasi banyak sangat, combine, lepas tu tak guna. Glukos ni sepatutnya you guna untuk buat energi kan, dekat mitokondria kita akan hancurkan glukos ni sebab kita nak buat energi. Tapi you duduk je depan laptop, tak guna energi, sambil tu makan nasi lemak, alright. So kat mana pergi extra glukos ni? Kita akan simpan. Alright, kita akan simpan dekat liver kita. Liver, yes, hati kita. Alright, kita akan simpan. So cara kita simpan adalah kita branchkan dia macam ni. Alright, sebab kita nak simpan banyak. So this one kita panggil, this arrangement yang branch macam ni, kita panggil amylopectin. It's okay, I tak rasa in your syllabus. I'm just telling you. Alright, amylopectin. So kita branch macam ni, barulah kita simpan as glycogen. Alright, simpanan macam ni, branch macam ni, glycogen. So kalau dalam soalan dia tunjukkan you linear arrangement macam ni, glucose linear arrangement, you tahu itu adalah starch. Kalau arrangement dia terbalik-terbalik macam ni, you tahu itu adalah cellulose. Ataupun dia tunjuk branch starch macam ni, you tahu itu adalah glycogen. So glycogen tak ada dekat pokok, ada dekat animal. Right? Ini adalah simpanan sugar in animal, kita panggil glycogen. Semua ni adalah non-reducing sugar. Alright? So semua ni termasuk sucrose, dia takkan bagi positive result dengan Benedict solution. So you kena boil dia dulu, hancur-hancurkan dulu, baru boleh dapat results yang positif dengan Benedict solution. So now kita try tengok soalan macam mana yang dia boleh tanya untuk carbohydrate. Alright, kita tengok soalan. Right, you see, ni polysaccharide, starch like this, cellulose terbalik, glycogen is highly branched. Right, the following shows the formation of sucrose molecule. Alright, sucrose. So ini adalah proses apa ni? Condensation. Bijak, ini adalah proses condensation. So apa agak-agak molekul R? Fructose. Yes, fructose. Macam nak ingat? Go mama, go for star, go lala. Bijak lah you guys ni. I like. So sucrose. So glucose tambah fructose. Which of the following carbohydrate is disaccharide?
Alright, disaccharide. So mana satu? Galactose. Galactose. Okay. Go mama. Nanti Go. I tak nak you terkeliru. Go for star. Go. La. Right? Ini adalah semua monosaccharide. Ini adalah disaccharide. So, lactose. Alright, this one. Okay, galactose adalah monosaccharide. Okay, so lactose. Starch adalah polysaccharide. So, jawapan dia lactose. Okay, diagram 9 shows 3 classes of carbohydrate, right? Monosaccharide, polysaccharide, X adalah disaccharide. So semua ni kan, X adalah semua disaccharides. Okay, so monosaccharide, glucose, apa lagi contoh? Fructose, lagi galactose. So polysaccharide, starch, cellulose, lagi glycogen. So apa jawapan dia? B. Yes, B. Okay, sucrose kat sini betul, fructose betul, galactose salah. Monosaccharide betul. Ni pun betul. So Z je lah menentukan. Alright, fructose bukan polysaccharide. Cellulose, yes, polysaccharide. Sucrose bukan. Galactose bukan. I really B je. Tak kisah you tahu yang ni. Janji you tahu polysaccharide ada 3 ni. You dah boleh jawab B. Okay, next. Diagram 15 shows the formation of maltose. Alright, maltose. Maltose daripada apa? Glucose. Glucose. Ni dia tanya, what are molecules P and Q? Jawapan dia A. Glucose and galactose buat jadi? Lactose. Glucose tambah fructose? Sucrose. Yes, sucrose. Fructose tambah galactose? Tak ada, salah. Alright, so jawapan dia A. Boleh? Senang kan nampak soalan dia? Soalan objektif senang. Soalan subjektif susah sikit. Nanti kita akan tengok. Okay. What type of carbohydrate can be found abundantly in liver cells? Glycogen. Dah. Okay. Carbohydrate settle. InsyaAllah boleh jawab. Now, kita akan tengok protein pula. Alright. Protein is very simple. Dia susah bila dia dah combine dengan nucleic acid. But now tak apa. So, bila cakap pasal protein, macam carbohydrate tadi adalah carbon, hydrogen dengan oksigen, right? Protein, you tambah nitrogen. Right? So, you tambah nitrogen. So, sebab dia ada carbon, dia juga adalah organic compound. Okay. Sesetengah protein, tak semua ada sulfur dan phosphorus. Okay, tapi yang wajib mesti ada ni. Carbon, hydrogen, oksigen, nitrogen. Sesetengah ada sulfur dan phosphorus. Right? So, macam carbohydrate tu tadi juga, arrangement of protein ada monomer, dimer, polymer. Kalau karbohidrat tadi, monomer dia adalah monosaccharides. Jadi monomer untuk protein adalah amino acid. Right? Amino acid. Amino acid combine dengan next amino acid, kita panggil dipeptide. Tadi disaccharide, sekarang ni dipeptide. Right? Dipeptide. Panjang-panjang, kalau tadi polysaccharide, ni kita panggil polypeptide. Okay, amino acid. So ni, amino acid. So, kalau tadi glucose molecule, right, to carbohydrate, glucose molecules, combine dengan another glucose molecules,
bond dia kita panggil glycosidic bond, right? For carbohydrate. But for protein, bila dia combine with next amino acid, alright, kita panggil peptide bond. Right? Peptide bond. So, kalaulah maltose tadi, okay, maltose kan daripada glukos dengan glukos, you cakap you break the glycosidic bond. Jadi untuk amino acid, you kata you perlu break the peptide bond. Then, alright, so amino acid tambah amino acid sama juga macam proses karbohidrat tadi, condensation. Alright, condensation remove water molecules jadi dipeptide. Okay, dipeptide tambah water, hydrolysis breakkan dia jadi amino acid dengan amino acid. Sama je macam carbohydrate. Okay, but instead of guna monosaccharides, now you use amino acid. Alright, amino acid. So, okay, ni tak apa, ni detail sikit. So, dalam amino acid ada 20 jenis. Alright, ni amino acid ni ada 20 jenis amino acid. Okay, you ada glycine, you ada alanine, ada valine. Ni tak perlu ingat semua ni. Alright. Kalau you ambil biochemistry, semua ni you kena ingat. Alright. So perbezaan amino acid ni adalah dia punya R chain. Okay. Yang ni yang membezakan. So kalau dia ada 3 CH3, so dia adalah valine. Kalau yang paling simple, dia adalah glycine. Alright. So you bayangkan you ada amino acid kat sini nama dia glycine. So glycine. So amino acid alanine, amino acid proline. So bila polypeptide ni, alright, bila buat polypeptide ni, so dalam satu chain of polypeptide ni, okay, boleh ada macam-macam jenis amino acid. So mungkin ini isoleucine, ini valine, ini alanine, ini bla bla panjang-panjang macam ni. Alright. So badan you, okay, amino acid dalam badan kita ada yang essential, ada yang non-essential. Non-essential maksudnya badan you boleh buat sendiri. Alright. Sekarang ni as we speak, bila bercakap, badan you boleh buat alanine, alright, boleh buat amino acid arginine, asparagine, semua badan you macam no worries, badan you boleh buat. Tapi amino acid yang ni, alright, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 amino acid ni yang you kena obtain daripada diet. Alright, mungkin badan you tak boleh buat tapi ikan boleh buat. Jadi you kena makan ikan untuk dapatkan this amino acid. Sebab tu kalau you adalah apa nama dia, kalau you vegan, alright, you tak makan haiwan lain, okay, you tak makan haiwan lain, jadi susah untuk you dapat semua ni. Sebab tu kalau you vegetarian ataupun vegan, you kena pelbagai. You tak boleh nak macam I vegan yang makan carrot je, tak boleh. Alright, you kena berbagaikan makanan. Sebab dalam carrot mungkin ada salah satu je. Tak ada tumbuhan yang ada semua ni. Jadi you kena pelbagaikan tumbuhan you in order you dapat semua ni. Right. Tak pun you boleh pergi dekat pharmacy minta je macam saya nak valine. Tibalah. Apa namanya amino acid complex. Untuk dapat essential amino acid. Apa maksud glucogenik dan ketogenik ni? Alright. So kalau you makan amino acid yang macam alanine, arginine, asparagine ni, semua ni kita panggil dia glucogenik. So badan you boleh digestkan dia untuk jadi sumber tenaga. Kita boleh ambil carbon dia tu tadi. Okay, ni extra sikit lah. I'm just telling you. Kalau lah you berminat dengan food science. So kalau you ambil alanine ni tadi, you boleh tukarkan dia jadi carbon yang boleh jadi tenaga. Alright? Energy. So kalau badan you tak cukup tenaga datang daripada karbohidrat kan, kalau you diet you tak nak makan karbohidrat, so you makan
high in protein. Alright, tapi kena make sure protein yang betul lah. Okay, so kalau you makan yang glucogenik, alright, dia boleh jadi tenaga. Kalau ketogenik, inilah yang panggil keto diet tu. Alright, you kena makan amino acid yang ni. Alright, yang bersifat ketogenik. This one, dia just bila you makan, you just akan kenyang and the rest ni dia akan just undergo ketosis. Alright, dia just akan jadi byproduct. Dia tak akan jadi tenaga dekat badan you, which is not good jugalah. Okay, you nak sebab kalau glukos tadi makan banyak-banyak, dia akan simpan kan jadi glycogen. Bila glycogen dah banyak, dia akan tukar jadi fat. Right, sebab itulah dia macam kalau orang nak diet, dia akan potong karbohidrat dulu selalunya sebab dia tak nak tukar jadi fat. So dia akan ganti dengan this protein yang lain ni. So dia dapat tenaga tapi yang lain tak akan ditukar jadi fat. Alright, I don't think so. I don't think but some of it akan jugalah. Tapi tak as much as carbohydrate. But it's okay. I'm just telling you. Alright, so ada 20 jenis. Alright, alanine, arginine, asparagine. Okay. Arrangement dia ni, alright, arrangement of this amino acid yang menentukan protein ni jadi protein apa. Okay, contohnya kalau protein yang buat mata, colour mata you kan. So colour mata you, let's say macam mata I warna biru je tiba contoh. Kalau mata I warna biru, so arrangement ni, let's say isoleucine, valine, alanine. Macam arrangement ni menentukan mata I warna biru. So mata you, contoh kalau mata you warna hitam, okay, mungkin yang ni daripada isoleucine mungkin kita tukar jadi lysine, alright. Yang ni lysine. Bila dia start dengan lysine, mungkin colour mata you jadi warna hitam. Okay. Now, bila you dah tahu semua benda ni, alright, tak apa. Okay. I tak nak masuk nucleic acid lagi. You just tahu ni je dulu. Alright. So, polypeptide adalah arrangement of amino acid. Ada 20 jenis amino acid. Okay. In order untuk buat polypeptide, selalunya dia start dengan 50 amino acid sampai lebih. Alright. So, biasanya kalau 3 amino acid je tak jadi dia tak jadi protein lagi lah. Okay, kita still panggil dia polypeptide tapi dia tak jadi protein. Tapi kalau lebih daripada 50 barulah dia boleh jadi functional protein. Right? Okay, it's okay. Jangan itu dulu. Okay. Sekarang ni, okay, you dah belajar carbohydrate, you dah belajar protein. Alright, nanti kita akan revisit balik pasal protein. So carbohydrate, monomer dia adalah monosaccharides. Monomer untuk protein kita panggil amino acid. Alright, amino acid. So glucose dengan glucose yang connect dia kita guna glycosidic bond. Amino acid dengan amino acid yang connect dia kita panggil peptide bond. Right, itu untuk carbohydrate and protein. Carbohydrate, carbon, hydrogen, oxygen. Protein? Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen. Nitrogen. Yes, nitrogen. So setengah protein ada juga Sulfur. Sulfur. dan dengan Phosphorus. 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 Senang kan? So sekarang kita tengok lipids. Lipids is very simple. Alright? Ingat tak? Kalau sebut pasal lipids, you ingat the first family lipids yang you belajar? Phospholipid. Alright? You punya bouncer tu. Phospholipid. So kita tengok siapa family lipid yang lain. So lipid dia dibuat daripada carbon, hydrogen dan oksigen. Sama macam carbohydrate. Tapi ratio hydrogen dia kepada oksigen lebih banyak. Dia lagi banyak hydrogen dalam dia punya compound. Okay, itu yang membuatkan dia lipids. So lipids ada beberapa jenis lipids yang you belajar. Satu fat, satu wax, right? Satu phospholipid and steroid. Okay, ini adalah family lipid. Ada fat, ada wax, ada phospholipids and steroid. Untuk lipid, selalunya dia akan tanya you pasal fat sahaja. Alright, alamak, I lupa nak masukkan, it's okay.
Alright, lupa masukkan pasal fat sahaja. So fat, kita cakap fat adalah triglycerides. Right? Triglyceride maksudnya monomer untuk fat datang daripada ini glycerol, warna merah ni glycerol. Okay, glycerol. Oh, glycerol. Sekejap. Glycerol. Okay, ini adalah fatty acid. So, monomer, okay, you cakap fat adalah triglyceride. Fat adalah triglyceride. Tapi monomer dia, monomer untuk triglyceride adalah glycerol tambah 3 fatty acid. Alright, fats, glycerol tambah 3 fatty acid. So, ini adalah monomer untuk fat. Monomer untuk fat tau, bukan monomer untuk lipid. Tak, monomer untuk fat sahaja. Kalau monomer untuk wax, alright, you ada this alcohol group tambah 1 fatty acid. 1 je. Kalau monomer untuk fosfolipid, ni macam you punya ni, fosfobenlipid tu, fosfolipid, you ada glycerol, you ada phosphate, alright, ni phosphate head you. Phosphate head kepala tu sebenarnya bawah part tu adalah glycerol. Selalunya disebut phosphate head je. Alright, you ada phosphate, you ada glycerol, you ada 2 fatty acid. Hydrophobic tail. Untuk steroids, dia tak ada any fatty acids. Dia just ini sahaja. Alright, it's just a chemical composition yang tak ada fatty acid. Ini adalah monomer masing-masing. Tapi selalunya dia akan tanya pasal monomer untuk fat sahaja. So monomer untuk fat, glycerol tambah fatty acid. Tapi fat adalah triglycerides. Okay? Structure ni kita panggil triglyceride. Tapi this one is not monomer lagi. Monomer dia glycerol tambah fatty acid. Soalan selalu tanya pasal lipids adalah jenis fat. So fats ada 2 jenis yang you kena belajar. Saturated and unsaturated. Okay, agak dah. Okay, sekejap. Saturated dengan unsaturated. Sekejap give me like 2 minutes. Forgot untuk masukkan ni sebelum kita belajar. Alright, sekejap. Kenapa Afif? Afif angkat tangan, ada soalan? Tak ada, tekan. It's okay. Kalau ada soalan, ni je, on je. Takut tak perasan nanti. Okay. So, bila cakap pasal fat, alright, ini fats. So, soalan suka tanya you pasal 2 je. Saturated fat dengan unsaturated fat. Alright, saturated fat dengan unsaturated fat. So, dia tanya you apa beza these two? Apa beza saturated dengan beza unsaturated? Kalau saturated, dekat apa nama dia, fatty acid chain dia tu tak ada double bond. Alright, unsaturated ada double bond. Maksud saturated dia tepu. Alright, yang kita panggil orang selalu cakap as lemak tepu tu. Okay, so lemak tepu selalunya is animal fat. Alright, animal fat. Tapi kalau lemak tak tepu, alright, selalunya macam olive oil, yang tu lemak tak tepu. Alright, fish oil, lemak tak tepu. Lemak you saturated kan? You cuba rasa, cuba pinch perut you tu ada lemak kan? So kalau lepas tu lemak tu keras, dia tak macam air. Jadi fat you adalah saturated fat. So saturated fat dia solid dekat room temperature. Macam lemak you lah, dia solid. Tapi cuba kalau ada orang pinch lemak dia tu rasa macam macam air lah lemak dia. Maksudnya dia adalah unsaturated fat.
Okay. So ini selalunya the difference. Dia suka tanya you ni lah. So butter, dia cakap saturated or unsaturated. So you tahu butter kan exist as apa nama dia, butter solid. Alright, butter solid. Jadi dia adalah saturated fat. Okay, satu je soalan I. Apa itu margarine? Margarine saturated or unsaturated? Saturated. Margarine. Margarine, okay. Unsaturated. Margarine you nampak dia solid kan? So sepatutnya dia adalah saturated fat. Tapi margarine, kalau you tengok belakang tu dia cakap dia unsaturated fat. Alright, sebab ni margarine asal dia daripada biasa je, daripada oil biasa. Alright, sunflower oil biasa. Tapi dia kan double bond. Jadi dia melalui proses dia letak another hydrogen kat sini. Alright. So daripada double bond dia jadi single bond. Tapi asalnya adalah unsaturated. Sebab waktu tu, alright, waktu waktu creating of margarine waktu tu, sebab orang kata macam no, we cannot guna animal punya fat. Alright, sebab saturated fat is sangat berbahaya kepada badan you. Kalau you banyak makan lemak kambing ke, lemak-lemak macam banyak makan butter macam tu, saturated fat is not good sebab dia banyak LDL. Alright, low density lipoprotein. Okay, LDL, lipid ada dua jenis. I just begitu ya. Satu, HDL, high density lipoprotein. Alright, high density, dia baik, dia selalu high orang. High. LDL, low density lipoprotein. Alright, bila dia LDL, low density lipoprotein, dia akan tends untuk clogkan you punya artery. Maksudnya selalu darah you akan sempit kalau you banyak makan saturated fat. Sebab tu, waktu kita nak creating of margarine, kita tak nak, no longer, we don't want saturated fat. We only want to eat unsaturated fat now. So how do we make unsaturated fat jadi solid? So kita ambil just let's say olive oil ke vegetable oil. So kita melalui proses hydrogenation. Okay, tukar je proses hydrogenation. So kita tak jadi dia saturated fat. Daripada unsaturated fat, kita panggil dia as trans fat. This one is just additional information. You can have a look of it. Alright. So that's why. Itu untuk lipid ni je lah yang you belajar. Senang kan bio ni? InsyaAllah. Alright. So, kan? So bila cakap pasal lipid, sorry. Alright. So bila cakap pasal lipid, so ingat dia ada different classes. Ada fat, ada wax, phospholipid and steroid. So you akan jumpa dia cakap fats adalah triglycerides. Alright, fats adalah triglycerides. Apa monomer untuk fat? Glycerol and fatty acid. Fat terbahagi kepada dua, saturated and unsaturated. Alright, dengan unsaturated. So kalau saturated, selalunya dia solid at room temperature. Contoh butter dengan animal fat. Unsaturated, dia liquid. Alright. So saturated, ni soalan ni suka tanya you kalau soalan essay, dia suruh describe the difference between saturated dengan unsaturated. Kalau soalan essay, setiap kali dia cakap pasal perbezaan macam tu, you can draw a table. Ya Allah, sorry. Draw table. Alright, tapi dua je table, tak boleh tiga table. Kalau the minute you buat tiga table, salah. Alright, dua table saja. So tulis sini saturated fat, sini unsaturated fat. Lepas tu tak boleh tulis single bond, double bond, tak boleh, salah dia cakap. Saturated fat has essay kan, saya kena tulis ayat yang panjang. Saturated fat has no double bond. Unsaturated fat have double bond. Alright, so buat saturated fat solid at room temperature.
Unsaturated fat, liquid. Alright, ini is how you nak tulis comparison. Kalau soalan yang minta you comparison. So soalan selalunya ada comparison betul ni kan. Kalau essay ni solid ni liquid, comparison betul baru dapat 1 markah. Okay. Ni kalau ni betul ni salah tak dapat. Boleh Itu lipids. Jadi for this chapter you belajar inorganic, organic, you dah belajar water, you dah belajar carbohydrate, you dah belajar protein, you dah belajar lipid. Next, which is paling penting, you akan belajar nucleic acid. Alright. Sekejap ada orang, okay. Kalau I tak nampak tau, kalau you ada soalan just bagi tahu dekat mikrofon supaya senang. Okay, nucleic acid. So nucleic acid, monomer, alright, monomer, you ada monomer dengan polymer. Alright, macam samalah macam biasa, dia tak ada dimer. Yang ni ada dimer kan, carbohydrate and protein ada dimer. Ni ada disaccharide, ini dipeptide. Lipid pun you tak belajar pasal dimer. Alright, you belajar pasal triglycerides je. Untuk nucleic acid pun ada monomer dengan polymer. Sebelum you tengok monomer dia, alright, sebelum you tengok monomer, polymer untuk nucleic acid ada 2. Satu DNA, satu RNA. Okay, satu DNA, satu RNA. So you akan tengok apa beza 2 ni nanti. Apa beza DNA dengan RNA. So, apa yang buat DNA dengan apa yang buat RNA, right? So, ada monomer dia. So, ini adalah monomer untuk nucleic acid. So, nucleic acid dibuat daripada carbon, hydrogen, oksigen, nitrogen, macam protein, satu lagi phosphate. Alright? Sorry, P is phosphor. Okay, phosphate. Alright, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, and phosphate. Is it phosphorus? Alright, have a look. I look. It's phosphorus. P. Wait, okay. Alright, anyways. Alright, monomer. Monomer untuk nucleic acid, you kena ingat 3 ni. Alright, dia ada deoxyribose. Alright, dia ada sugar. Alright, ribose sugar. Ribose sugar, nitrogenous base, alright, dengan phosphate group. Okay, soalan macam trial SPM tahun ni, dia suruh you lukis monomer untuk nucleic acid. So you kena lukis lah. Okay, you ada ribose sugar, ribose 5, 1, 2, 3, 4, 5, alright, 5 side, ribose sugar. Dekat sini you ada P, phosphate group. Okay. Lepas tu kat sini connected to base. Alright, base dia boleh buat 4 segi macam ni. Nitrogenous base, maknanya base yang ada nitrogen. Okay, boleh ingat ni. I know it's a lot to take in, but just remember these 3. Ribose, phosphate, nitrogenous base. Ini adalah monomer dia. Base, alright, base ni sama, ribose sugar phosphate group ni semua sama je. Okay, yang menentukan kenapa orang lain berbeza dengan orang lain adalah base. Alright, sebab DNA ni yang menentukan diri you kan. Tak ada orang base dia sama dengan orang lain. Okay, so base ada 1, okay, base ada 4. 4 jenis base. ATCG. Adenine, thymine, cytosine, guanine. I tak tulis. Alright. Adenine. Okay, tulis kat note you. Adenine. T, thymine. Thymine. C, cytosine. Cytosine.
G guanine. Okay. I selalu ingat, aku tengok cikgu garang. Alright. Adenine akan sentiasa pair dengan thymine. Aku tengok. Cytosine akan sentiasa pair dengan guanine. Okay. So ni. Let's say ini adalah adenine. Ini adalah thymine. Ini adalah cytosine. Ini adalah guanine. Okay. Yang satu ni kita panggil purine. Tak ada dalam silibus you, tak apa, I beritahu ya. Ini purine. Lebih daripada satu kita panggil pyrimidine. Okay, jadi purine akan sentiasa connect dengan pyrimidine. Okay, aku tengok cikgu garang. So let's say yang ni you ada thymine kat sini kan. Jadi sebelah dia haruslah adenine. Dia akan pair dengan adenine dekat sebelah dia. So ni you ada thymine, alright. Ya, ni ribose sugar, ini phosphate group, ini base. Base ada 4 jenis. Okay, tapi sekarang ni yang I tunjuk thymine. So kalau thymine sebelah sini akan jadi adenine. Alright, so macam mana dia nak pair? So this one kan, okay, let's say you focus this one. Okay, dia nak pair, yang ni dia akan terbalik. Right, sebab dia nak pairkan kawan dia dekat belah sini. So bawah ni, okay, you boleh connect with bawah ni another monomer. Ini monomer, ini base lain. Right? So ini base cytosine. Okay, warna hijau cytosine. Like sini adenine, ini cytosine. Okay, so adenine, cytosine, bawah ni mungkin ada guanine. Tapi pair yang dekat sebelah dia ni, alright, pair yang dekat sebelah dia ni, kalau adenine ini haruslah Thymine. Kalau ini cytosine sebelah ni haruslah Guanine. Alright. So you dapat sini. So ini pair dia. So kalau ini adenine, ini thymine. Alright. Pair dekat sebelah. Okay. Dia akan form hydrogen bond. Okay. Kalau ni adenine, ini thymine, dia buat 2 hydrogen bond. Kalau ini cytosine, ini guanine, dia form 3 hydrogen bond. So, okay, dia takkan tanya you detail macam ni. I'm just telling you. So, ini adalah satu strand DNA. Alright, satu strand je dulu. Nampak? Kat sini ada adenine, cytosine, guanine, bla bla. So, boleh lah. Yang kat sini boleh 2 juga belah sini. Alright, tapi kalau belah sini 2, belah sini 1. So, kalau kat sini guanine, kat sini Cytosine. yes, cytosine. Okay. So, pair, okay, untuk DNA dekat dalam badan you, saya cakap difference, mungkin I different dengan orang lain. So, maybe the difference, I dekat dalam badan I, arrangement I adalah A, C, dekat sini adenine, cytosine, mungkin sini thymine. Alright. Badan you yang membuatkan you beza dengan orang lain, mungkin you start dengan sini thymine. Alright. Okay, mungkin you ada start dengan sini thymine, cytosine, bla bla bla. Lepas tu orang lain pula yang membuat dia beza, mungkin ini adalah cytosine. This one, the arrangement of these bases ni, alright, the arrangement of this base yang menentukan organism tu. Okay. Sebab tu sekarang ni kita boleh alter this genetics. Kalau you tahu yang buat mata you warna biru, okay, the sequence of DNA, let's say ni sequence untuk mata. Okay, untuk buat mata you, sekarang mata you warna coklat. So, sequence mata you adalah ATCGG. Lepas tu you check, ada orang yang mata biru, sequence dia sebenarnya AGCGG. Satu je beza, contoh. So you boleh tukar, alright? You knock out yang ni, keluarkan thymine kat sini, you gantikan dengan guanine. So baby you lahir akan jadi mata warna biru.
This one is genetic manipulation. Sekarang tak ethical, you tak boleh nak buat lagi. Kita ada this tool, kita panggil CRISPR, right? Kita ada this tool macam mana kita nak cut di sini dan ganti. Tapi you tak boleh try guna human embryo. Nanti kena tangkap, right? Tapi dekat China dah buat dah. So you boleh research more on the twins yang lahir undergo genetic manipulation. Sebab tu orang cakap, now we know about this one and we have the tool untuk edit macam ni. Maybe satu hari nanti in the future, orang boleh bayar untuk dapat perfect baby. Dia nak macam, I nak mata, kata nak mata anak dia warna purple. Macam tu, okay, bayar je 7 juta, anak you akan jadi warna purple. So, I nak anak I pandai, okay, bayar 10 juta, anak you pandai. So, this one is prediction lah orang cakap once kita tahu pasal genetics. Okay, so you nampak ni, basis ni ada soalan dalam buku teks you akan nampak this lukisan macam ni. Alright, ini adalah phosphate group, ribose sugar. Right, ribose sugar dengan base. So ada 4 base yang berbeza. This ribose sugar ni, alright, ini kan sugar ni, ribose sugar dengan phosphate ni. Right, sugar phosphate ni kita panggil sugar phosphate sebab dia ribose sugar. So sugar phosphate backbone. Alright. Sugar phosphate backbone. Macam tulang belakang backbone. Tulang belakang untuk DNA ni. Alright. So base ni je yang berbeza. Okay. This one you nampak ni, ini adalah monomer you tadi. Okay. Monomer you banyak-banyak-banyak. So dia akan panjang macam tu. Alright. Dia akan memanjang macam tu. So okay, kalau ini adenine, ini thymine. Ini guanine, ini haruslah cytosine. Kalau ini adalah cytosine, sebelah sini guanine. Sebelah sini thymine, sebelah sini adenine. Okay, you boleh bayang tak benda ni macam panjang gila. Alright? Berkilo-kilometer panjang ni. Panjang. Alright. Tapi you kena sumbat dia masuk dalam nukleus. You can sell you dalam ni nukleus. Tempat nucleic acid ni duduk adalah dalam nukleus. Alright. In order untuk muatkan panjang ni tadi, so dia akan form double helix structure. Alright. Dia akan pusing. Helix. Right. Dia akan terpusing macam tu. So bila terpusing macam tu, masih tak muat lagi tau nak masuk DNA. Right, bila dah pusing pun tak muat lagi. So dia akan coil dekat histone protein. Right, okay, nampak sel you ni tadi. Alright, ini yang you belajar setakat sini. So histone protein adalah protein bentuk dia bulat macam ni. Alright, bentuk dia bulat. So ni banyak-banyak histone protein lah. Ni ada 1, 2, 3, 4. So dia bulat-bulat macam tu. So you akan coilkan dia. You bayangkan you ada bola, right? You ada bola dan you kelilingkan, lepas tu ambil benang, lepas tu you kelilingkan benang dekat bola tu. Right? So you coil dia. Macam tu. So this coiling of DNA surrounding this histone, kita akan form nukleosome. Right, ini tadi kan, ini you punya monomer ni tadi, right, base you kat sini, monomer panjang, right, monomer panjang, mula-mula you helixkan dia, right, you twistkan dia, lepas you twistkan dia, you wrap dekat histone protein, lepas you wrap dekat histone protein, you stack histone protein ni together, right? Ni ada banyak histone protein kan? So you stackkan histone protein ni together, bentuk nukleosome. Alright, this nukleosome dia akan susun kat sini. Dia akan form chromosome.
Alright, form kromosom. Kromosom yang ni lah yang you jumpa dalam nukleus. Manusia ada 46 kromosom. Ada, so maksudnya ada berbagai-bagai jenis. So kromosom nombor, let's say kromosom nombor 1 you untuk mata dengan hidung contoh. Kromosom nombor 2 you untuk gigi dengan tangan. Contoh macam tu. Tapi kromosom is very complicated. Right? Kromosom macam ni. So ini, kalau ini adalah sel haiwan. Okay. Ini adalah sel haiwan. So awal-awal nak tentukan ini adalah sel haiwan, kita akan buka nukleus ni, kita kira berapa kromosom. Kalau 46 kromosom, kita tahu ini adalah sel manusia. Kalau lah you jumpa, lepas tu kalau you jumpa satu sel, contohlah jalan-jalan jumpa sel, nampak ke kan? Let's say lah you jalan, lepas tu you nampak ada satu macam dekat plastik sampah lah contoh kan. Nampak macam kesan benda terbakar macam tu. Tapi you tak tahu ini anjing ke yang terbakar ke manusia ke terbakar sebab tak nampak rupa dah. Jadi you akan ambil tisu dia, okay, bawa balik rumah, tengok bawah mikroskop, alright. So you akan digestkan ni, alright, guna adalah chemical dia. So you akan keluarkan kromosom daripada nukleus, alright. Lepas tu you kira. Kalau ada 46, you macam Masya Allah, ini mayat manusia. Jadi telefon polis. Hello polis. Kalau you kira mungkin ada 23, mungkin ada 72, let's say 72 kromosom. You tahu itu adalah bukan manusia. So mungkin anjing ke, tak ingatlah anjing berapa, you boleh tengok sendiri, alright. Setiap organism ada different number of chromosome. Okay, faham tak? Faham. Boleh Okay, itu satu je dulu. So anak you daripada monomer jadi kepada polymer. Right? And macam mana arrangement of macam ni masuk ke dalam nukleus. Okay, next, last. Tadi I cakap nucleic acid ada dua, DNA dengan RNA. So RNA dia single stranded. Okay, dia tak ada partner yang kat sebelah ni macam DNA. So RNA single stranded. DNA double stranded. Alright, dia ada dua strand. RNA single stranded. Okay, tapi base dia ada juga. Beza DNA dengan RNA, alright, beza DNA dengan RNA, RNA tak ada thymine. Dia ganti dengan uracil. Okay. Kalau DNA tadi, base dia ada adenine, thymine, cytosine, guanine. Itu DNA. Kalau RNA tak ada thymine, kita ganti dengan uracil. Okay, jadi kalau adenine, dia tak akan combine dengan thymine, dia akan combine dengan uracil. Satu lagi, beza DNA kan. Satu tadi, DNA double stranded, RNA single stranded. Nombor dua, DNA ada thymine, RNA ada uracil, tak ada thymine. Ketiga, alright, DNA dia deoxyribose. Dia deoxyribose. Maksudnya kita buang satu oksigen molekul. Deoxyribose. RNA dia ribose. Dia bukan deoxyribose, dia ribose sugar. Alright, nampak macam simple benda ni. Alright, nampak macam malas nak fikir. Tapi inilah soalan trial SBP baru-baru ni. Ramai budak tak dapat nak jawab. So I ajar you awal-awal. Alright, so kena tahu beza DNA dengan RNA. Okay, last thing, alright, sekarang ni you tahu beza DNA dengan RNA. So DNA, I cakap tadi dalam nukleus, right? Ni DNA ni. DNA, coil masuk dalam kromosom, alright? Kromosom masuk dalam nukleus kat dalam ni, alright? Nukleus kat dalam sel.
So dalam nukleus you tak ada RNA, ada DNA. Tapi, okay, the minute DNA ni nak keluar, alright, sebab you perlukan information yang dalam ni. Okay, information yang dalam ni menentukan, alright, ni DNA kan? DNA dalam nukleus. Jadi contohlah kalau mata ataupun kuku you nak panjangkan. Okay, ni tangan you. Alright. So, kuku kat sini. Ni you ada kuku. Lepas tu, kuku you nak panjang. Alright. Jadi, kuku you ni kan nak perlukan. Kejap Abang. Okay, kuku dia nak panjang kan? So, bila kuku dia nak panjang, alright, you perlukan information. Apa resepi buat kuku? Resepi buat kuku ada dekat dalam nukleus, dekat DNA kan? Tapi DNA dia kata, I ada resepi tu, tapi macam mana I nak bawa keluar? Right? DNA, sebab dia tightly coil, banyak sangat kadang ni, dia tak muat nak keluar dekat nuclear pore ni. Kan, ni nukleus, ni ada nuclear pore kat sini, buat opening dekat nukleus ni. Dia tak muat nak keluar. Jadi dia akan sintesis mRNA, messenger RNA. Messenger RNA ni nanti akan keluar dan dia akan dibaca oleh ribosom. Ribosom akan translate RNA ni, hasilkan polypeptide. Right? Ni amino acid, ni amino acid. Alright. So, arrangement. Okay, I tahu dia dah macam sangat kompleks sekarang. It's okay, I akan repeat next class. But just I nak bagi you the brief lah supaya you boleh jawab soalan quiz. Alright. So, kalau base ni tadi kan daripada DNA ni ada monomer you. Let's say adenine, thymine, cytosine, guanine. So, let's sini guanine, ini thymine. Sorry, apa ni? Ni cytosine. Okay. So, sebelah sini satu DNA strand. Sebelah sini satu lagi DNA strand. Sekarang ni, you nak buat kuku you. Jadi, you perlu baca, you perlu tahu resepi ni. You perlu tahu ACGG. Tapi semua ni dalam DNA. Okay. Jadi, RNA dia akan copy benda ni. Sebab dia je yang boleh bawa keluar daripada nukleus. So dia akan copy. So kalau dia adenine, so RNA akan copy dia jadi apa pips? Base untuk adenine. Pair dia. Hello? Time. Hilang ke? Okay, dia akan jadi Uracil. yes, uracil. Adenine kan dia patut combine dengan thymine. Tapi RNA tak ada thymine. Jadi uracil. Ya Allahu Akbar. Okay, you know what? It's okay. I rasa my nephew dah ada kat sini. Okay, this one I stop sini dulu. I tahu you guys is this one is a bit heavy. Alright, you try baca on your own. Kita akan recall balik next class. Boleh? Boleh. Alright. So kejap you boleh nampak dekat this. Alright, ini you boleh nampak dekat you punya textbooks. So ini je basically daripada DNA, kita transkripkan dia jadi mRNA. Right, bila mRNA ni nampak dia dah tak bawa T, dia bawa U. So daripada mRNA ni kita tukar dia jadi polypeptides. Ini adalah connection between nucleic acid dengan protein. It's okay. Take your time but I hope you understand. Alright. So sebelum kita habis kelas, just recall apa yang you belajar today. Okay. So chemical composition in a cell, you belajar dah pasal water. You belajar pasal carbohydrate, protein, lipids and nucleic acid. So nak cerita pasal nucleic acid ni, I need another session. Alright, but today you dah cover everything. Alright, you dah cover inorganic dengan organic. It's just that we'll revisit it again next class. Okay, I'll upload this in YouTube so that you boleh have a look untuk revision.
Alright, thank you for your attention. I'll see you next week then. Assalamualaikum. Thanks, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. You're welcome. Very good teacher. Thank you, teacher. Thank you, Thank you, teacher. teacher.